Contohnya nak ilahkan batuk, nak ilahkan serok sora, okey, ambil bawang putih. Bawang putih tok mulut isak gitu. Isak. Jangan makan isak gas dia tu. Dengar dia tu. Kalau orang tak ada suara, insya-Allah dia akan tubik slow. Jangan kekoh. Isak saja. Isak gas dia tu. Lepas tu buat. So, 2 kicap manis. Ambil sudu, ambil asam lima, kerak ujung sikit, peroh di kicap. Makan kemeh. Insya-Allah tak batuk, suara jadi suara. Dari lene molek. Ataupun ambil madu campur cuka sikit lah. Kacau biar dia jadi cair, tegak. Slow